Gempal, peranan agung dan kabinet dalam bola Malaysia jadi tanda tanya. Ketika suasana bola sepak tempatan baru sahaja kembali hangat dengan jadual baharu Liga Malaysia, tiba-tiba lanskap sukan negara dikejutkan dengan isu yang jarang sekali disentuh secara terbuka, peranan institusi tertinggi negara, termasuk yang di-Pertuan Agong dan Kabinet, dalam kemelut bola sepak Malaysia. Tidak ada yang menyangka bahawa sebuah perdebatan tentang pengurusan bola sepak mampu sampai ke ruang perbincangan politik tertinggi, tetapi itulah yang kini sedang berlaku, sekaligus membuka satu episod baharu yang penuh persoalan dan ketidakpastian. Segalanya bermula selepas beberapa laporan dalaman menyatakan wujud tekanan dan cadangan agar campur tangan pihak kerajaan dilakukan lebih awal berhubung hala tuju persatuan bola sepak serta isu membabitkan kontrak kewangan, dan arah pembinaan skuad kebangsaan. Bagi sesetengah pihak, campur tangan ini dilihat sebagai satu keperluan kerana bola sepak dianggap aset strategik negara yang telah lama diuji prestasinya. Tetapi bagi yang lain, ia menimbulkan kegelisahan bahawa bola sepak sedang ditarik ke medan politik yang jauh lebih kompleks. Apa yang membuat cerita ini semakin berlapis adalah pendedahan bahawa beberapa tokoh kanan dalam kerajaan sebenarnya telah mengikuti rapat perkembangan bola sepak nasional sejak penghujung tahun lalu, bukan sekadar sebagai peminat, tetapi sebagai pihak yang melihat nilai diplomatik dan imej negara melalui prestasi sukan. Menurut sumber, hal ini termasuk bual bicara tidak rasmi berhubung peranan agung selaku penaung kepada beberapa institusi sukan satu hal yang tidak pernah benar-benar diperjelaskan ke ruang awam sebelum ini. Di tengah-tengah hiruk pikuk ini, reaksi peminat bola sepak Malaysia cukup keras. Ada yang menyambut baik idea campur tangan kerajaan kerana percaya sukan bola sepak telah terlalu lama bergerak tanpa struktur profesional yang kukuh. Mereka merujuk kepada kegagalan beberapa projek pembangunan bakat muda, isu tunggakan gaji kelab, serta ketirisan dalam pengurusan pasukan. Bagi mereka, jika kerajaan boleh menyelamatkan sektor-sektor kritikal negara lain, mengapa tidak sukan paling popular di negara ini? Namun di sebelah lain, timbul ketakutan bahawa politik bakal merosakkan ekosistem bola sepak lebih teruk daripada masalah sedia ada. Pemain industri mengingatkan bahawa bola sepak di Eropah, Asia Barat dan Amerika Latin pernah mengalami nasib sama apabila pengaruh politik mula menguasai persatuan sukan. Walaupun ada kejayaan jangka pendek, kebanyakannya berakhir dengan skandal kewangan, konflik kepentingan dan pertelingkahan dalam kalangan kelab. Persoalan tentang peranan agung dalam hal ini menjadi semakin sensitif kerana institusi diraja di Malaysia jarang dikaitkan secara langsung dengan struktur pengurusan bola sepak moden. Namun, hakikat bahawa baginda mempunyai kedudukan tinggi dalam beberapa organisasi sukan nasional menimbulkan perdebatan Adakah bola sepak memerlukan penaungan simbolik atau campur tangan strategik? Atau adakah penaungan itu sekadar tradisi tanpa kuasa operasi? Jawapan kepada soalan-soalan ini masih kabur. Dalam melihat isu ini, perlu diingat bahawa bola sepak bukan sekadar permainan 90 minit di atas padang. Ia mencerminkan maruah negara, semangat rakyat dan status Malaysia dalam arena serantau. Sebab itulah isu yang nampak seperti pentadbiran sukan kini berubah menjadi diskusi strategik negara. Jika Kabinet benar-benar mahu masuk campur, keputusan itu harus berasaskan kerangka jelas apakah objektifnya. Adakah untuk memperbaiki sistem kelab, meningkatkan prestasi harimau Malaya, atau sekadar menjaga imej politik di mata rakyat muda yang menjadi penyokong tega bola sepak? Bekas pemain serta penganalisis bola sepak yang mengikuti perkembangan ini turut memberi pandangan. Mereka menyifatkan apa yang berlaku sekarang sebagai satu peluang namun juga satu risiko. Peluang kerana inilah mungkin kali pertama bola sepak Malaysia dilihat penting di mata penggubal dasar negara. Risiko kerana sebarang kegagalan selepas ini akan membawa implikasi jauh lebih besar daripada sekadar kecewa tewas dalam perlawanan. Tambah lagi ketegangan ialah faktor media sosial. Dalam era 2026 ini, suara rakyat tidak lagi terbatas dalam stadium. Kritikan, sindiran dan tekanan kini bergerak pantas, membina momentum yang memaksa kerajaan dan institusi sukan untuk memberi reaksi. Peminat muda khususnya kelihatan semakin lantang menuntut jawapan, siapa sebenarnya bertanggungjawab menentukan masa depan bola sepak negara. FAM Liga, kabinet atau agong, di luar semua ini, wujud satu naratif halus tetapi signifikan, Malaysia sedang mencari identiti bola sepak baharu. Setelah bertahun-tahun bergelut dengan prestasi tidak stabil, projek pembangunan tidak konsisten dan ketiadaan pelan jangka panjang, kini muncullah perbahasan tentang kuasa dan pemilik arah tuju. Ia bukan lagi soal menang atau kalah di padang. Ia soal siapa mengawal institusi yang menentukan hal itu. Sumber-sumber berkait rapat dengan Persatuan Bola Sepak memberi isyarat bahawa tekanan kebelakangan ini juga datang daripada hasil laporan prestasi serta kajian mengenai ekonomi bola sepak negara. Menurut laporan tersebut, Malaysia mengalami kerugian puluhan juta ringgit akibat kegagalan struktur domestik dalam beberapa tahun kebelakangan. Jika situasi ini berterusan, kelab-kelab bukan sahaja berdepan risiko bankrupt, malah bakat muda pula bakal terpinggir dan memilih sukan lain yang lebih tersusun. Atas sebab itulah, Idea campur tangan kerajaan tiba-tiba kelihatan bukan sekadar politikal, tetapi strategi. Namun, sekali lagi, timbul persoalan, apakah hadnya? Bagaimana peranan antara Kabinet dan FAM perlu dibahagi? Apakah kuasa simbolik agong akan diguna untuk memastikan kestabilan? atau sekadar meredakan kegelisahan awam. Dalam satu temubual ringkas baru-baru ini, seorang penganalisis sukan menyifatkan episod terbaru ini sebagai babak paling penting dalam sejarah bola sepak Malaysia sejak penyusunan semula Liga. Beliau menegaskan bahawa Malaysia tidak mempunyai banyak masa. Dunia bola sepak bergerak pantas dan negara seperti Vietnam, Thailand serta Qatar kini sudah jauh mendahului dari segi tata kelola prestasi dan eksport bakat. Jika Malaysia terus terperangkap dalam isu struktur, sentimen dan birokrasi, jurang itu akan semakin mustahil dikejar. Apa yang menjadikan situasi ini semakin menarik ialah tiada pihak berani tampil dengan jawapan tegas. FAM tidak mahu dilihat lemah. Kerajaan pula tidak mahu kelihatan memaksa. Institusi diraja pula tidak boleh diseret sembarangan ke dalam polemik sukan dan rakyat tidak mahu lagi alasan lama. Maka, bola kini seperti tergantung di udara, menunggu siapa yang akan menendangnya ke arah gol. Di penghujung hari, isu ini bukan sekadar tentang campur tangan atau kuasa. Ia tentang masa depan bola sepak Malaysia dan bagaimana sebuah negara memilih untuk membentuk identitinya dalam sukan yang paling mendapat perhatian rakyat. Jawapannya belum muncul, tetapi satu hal jelas, Perbincangan ini sudah membuka pintu yang sebelum ini tidak pernah diketuk. Dan apabila pintu itu sudah dibuka, sukar untuk menutupnya kembali tanpa perubahan yang nyata.